Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat hadir sekali lagi pada malam ini untuk menekuni akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah dan pandangan mereka terhadap ajaran Mu'tazilah. Ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, memahami prinsip Mu'tazilah sangat mustahak. Sebab hari ini Mu'tazilah muncul balik dengan nama lain. Mungkin mereka menamakan diri mereka modernis, golongan moden. Mungkin juga mereka gunakan istilah liberal. Mungkin juga mereka menggunakan istilah sister in Islam. Oleh sebab itu, bila kita tidak faham konsep dan prinsip Mu'tazilah, kita akan anggap sama saja. Sebenarnya tidak sama. Masih ingat hadirin dan hadirat, ta'lim atau pengajaran ada dua jenis. Pengajaran yang diajar oleh guru untuk kita ikuti namanya ta'limud doa. Bila guru mengajar agar kita berhati-hati dan waspada, namanya ta'limul inzar. Nah, pada malam ini insya-Allah kita akan tamatkan bab Mu'tazilah. Alhamdulillah kita mula agak awal. Tapi untuk pengetahuan, inilah kelas terakhir kita untuk tahun 2014. Kita akan masuk balik nanti pertengahan Januari. Sebab sepenuh bulan Disember Ustaz tidak ada di sini. Ini kelas terakhir untuk 2014. Nah, kita sedang membahas perbandingan akidah Mu'tazilah dengan Ahlus Sunnah. Kita telah bahas 3 daripadanya. Pertama, tentang peranan akal. Betul tak Mu'tazilah meletakkan akal di atas nas Quran dan Sunnah? Lebih-lebih lagi, bila bercanggah dengan akal, mereka utamakan akal. Yang kedua, yaitu ahli fatrah, yaitu manusia-manusia yang hidup pada zaman kekosongan Rasul. Menurut mereka, manusia-manusia tersebut tempat mereka neraka. Apa sebab? Sebab walaupun Rasul tak wujud, tapi mereka ada akal untuk membezakan mana yang hak, mana yang batil. Itu yang ketiga. Yang kedua, yang ketiga tentang sifat-sifat Allah. Nah, kita berhenti pada sifat-sifat Allah 2 minggu yang lalu. Apa dia? Pandangan Mu'tazilah terhadap sifat-sifat Allah. Allah tak punya sifat. Sebab bila Allah ada zat, pada masa yang sama Allah juga ada sifat. Maknanya Allah berbilang-bilang. Ada Allah zat dan ada Allah sifat. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, percaya tak Allah ada sifat? Percaya? Sebab satu zat boleh tak memiliki beberapa sifat? Boleh. Okey. Sekarang kita masuk pelajaran baru supaya kita boleh selesaikan malam ini, iaitu pandangan Mu'tazilah terhadap Al-Quran. Mu'tazilah berpendapat Al-Quran adalah makhluk.
Apa makna makhluk? Ciptaan Allah. Allah cipta Al-Quran. Pendapat ini adalah lanjutan daripada keyakinan mereka bahawa Allah tidak mempunyai sifat. Bagi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, Al-Quran adalah kalamullah, dan kalamullah adalah sifat bagi Allah. Oleh sebab itu, Ahlus Sunnah wal Jamaah berkeyakinan Quran makhluk atau bukan makhluk. Tolong jawab, makhluk atau bukan makhluk? Bukan makhluk. Apa sebab bukan makhluk? Karena Quran kalamullah. Kalau zat Allah tidak makhluk, sifatnya juga tidak makhluk. Kalau zat Allah tidak makhluk, kekal abadi selama-lamanya. Andai kata kita berpendapat kalamullah iaitu Al-Quran makhluk, betul tak makhluk boleh musnah? Bukankah itu bermakna Allah boleh tidak mampu berkata-kata lagi pada suatu ketika? Itu maksudnya bila kita kata kalamullah makhluk, Allah boleh bisu. Tapi Allah, betul tak senantiasa berkata-kata? Yes. Dan karena kalam Allah itu adalah salah satu daripada sifat-sifat Allah, sedangkan sifat Allah berdiri di atas zatnya yang qadim, yang tiada permulaan adanya, maka sifatnya juga qadim. Bukan hadis, iaitu baharu, dan bukan makhluk. Ustaz ulang sekali lagi, Quran makhluk atau bukan makhluk? Bukan makhluk. Nah, bila ditanya, kami tak mau pakai logik. Ada tak ayat Quran atau hadis Nabi menyebut bahawa Quran itu bukan makhluk? Ada? Ini dia dalil kita. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an khalaqal insan. Terjemahan ayat. Tuhan yang Maha Pemurah Ar-Rahman, Dia telah mengajarkan Al-Quran, 'allamal Quran, dan telah menjadikan atau mencipta insan. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut bahawa Dia mengajar Quran, 'allama. Tetapi terhadap insan, Allah mencipta, khalaqa. Itu sebabnya insan, setuju tak kalau Ustaz katakan insan itu makhluk? Setuju tak? Setuju. Sebab kita semua dicipta oleh Allah. Tapi Allah tidak sebut Ar-Rahman khalaqal Quran. Khalaqa atau 'allama, ini memberi isyarat bahawa Quran bukan makhluk. Boleh faham tak? Ini dia penjelasannya. Dalam ayat ini Allah menyebut Dia mengajar Al-Quran dan Dia menjadikan atau mencipta insan. Kalau Al-Quran itu makhluk dan sama dengan insan, tentulah bunyi ayat Ar-Rahman khalaqal Quran khalaqal insan. Tuhan yang pemurah, Dia menjadikan Quran dan Dia menjadikan insan. Nah, ini hujah kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memohon perlindungan untuk cucunya Hasan dan Husain. Sebagaimana Nabi Ibrahim alaihi salam memohon perlindungan untuk dua anaknya Ismail dan Ishaq dengan doa ini. Tolong ikuti. U'izukuma bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin wa hammah wa min kulli ainil lamah. Aku memohon perlindungan untuk kamu berdua dengan kalimat Allah yang sempurna dari tipu daya syaitan dan segala yang berbisa,
dan dari segala mata yang dengki, iaitu sihir ain. Min kulli ainin lamah. Yang jadi persoalan di sini, kita mohon tak perlindungan kepada Allah? Betul tak? Tetapi kita tidak gunakan u'izukuma, aku memohon perlindungan untuk kamu berdua, bukan billah, tapi bi kalimatillah. Bukan billah, sepatutnya kan billah. A'udzubillah, aku berlindung dengan Allah atau kepada Allah. Nah sekarang tempat billah itu bi kalimatillah. Kita boleh tak memohon kepada selain Allah? Boleh atau tidak? Namun dalam hal ini kita ganti a'udzubillah dengan a'udzu bi kalimatillah. Ini menunjukkan bahawa kalimat Allah makhluk atau bukan makhluk? Bukan makhluk. Barangkali kita ada baca surat khabar hari ini atau WhatsApp bahawa Mufti Negeri Perlis menyatakan bahawa ungkapan qasidah atau selawat yang di dalamnya ada lirik Al-Madad, Al-Madad ya Rasulullah boleh membawa kepada syirik. Ada baca? Kami mohon, tolonglah kami ya Rasulullah, tolonglah kami ya Rasulullah. Rasulullah Allah atau bukan? Rasulullah makhluk atau bukan makhluk? Ini maknanya memohon kepada makhluk hukumnya syirik. Tetapi berbeza. U'izukuma, aku memohon perlindungan dengan bi kalimatillah, dengan kalimat Allah untukmu berdua, wahai cucu Hasan dan Hussein, untukmu berdua Ishak dan Ismail, kata Nabi Ibrahim. Ini memberi isyarat bahawa kalimatillah makhluk atau bukan makhluk? Jawabnya bukan makhluk. Tolong ulang sekali lagi. Ibu-ibu dan bapa sekalian, bagus diamalkan doa ini untuk anak cucu bila keluar hendak pergi sekolah. Bagus tak? Maknanya kita minta protection daripada Allah, daripada segala perkara yang tidak elok. Tolong ikuti. Wa'izukuma bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin wahama wa min kulli ainin lamah. Aku memohon perlindungan untuk kamu berdua dengan kalimat Allah yang sempurna dari tipu daya syaitan dan segala yang berbisa dan dari segala mata yang dengki. Hadis riwayat Abu Dawud. Di dalam doa di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memohon dengan kalimat Allah yang sempurna, yakni Al-Quran. Dan andai kata Al-Quran itu makhluk, maka itu bermakna Nabi Muhammad memohon kepada makhluk. Sedangkan memohon kepada makhluk hukumnya syirik, dan ini mustahil bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini menunjukkan bahawa Quran makhluk atau bukan makhluk? Bukan makhluk. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga di dalam riwayat yang lain, hadis sahih, menyuruh umatnya, kita bila kamu pergi ke suatu kawasan atau musafir, tidur di hotel atau tidur di rumah orang lain, sebelum atau sesampainya negeri tersebut, masuk saja rumah tersebut atau penginapan tersebut, supaya kamu tidak diganggu oleh makhluk jahat, sama ada makhluk kasar seperti kalajengking, ular, lipan, atau makhluk-makhluk halus seperti jin. Hendaklah kamu baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Betul tak? Anak kita ingin camping, umpamanya masuk hutan, anak kita ingin manda di tepi pantai, ada tak kemungkinan mereka akan disengat oleh ini dan itu? Bagus baca itu. Lagi-lagi Nabi tidak menyebut a'udzubillah,
Tolong ikut sekali lagi. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Ya Allah, aku berlindung dengan kalimat-Mu yang maha sempurna dari kejahatan makhluk-makhluk yang jahat. Sekali lagi, ini semua memberi isyarat bahawa kalamullah atau Al-Quran makhluk atau bukan makhluk? Bukan makhluk. Bila orang tanya apa dalilnya, bawa ayat Quran Ar-Rahman dan bawa hadis Nabi. Tolong jangan cakap Ustaz Abdullah Yasin cakap. Itu bukan dalil. Yang dalil ini apa Allah kata, apa Rasul kata. Betul tak? Sebab ia menyangkut perkara gaib, kita mesti berbalik kepada Allah dan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sekarang perbandingan antara Mu'tazilah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang kelima, iaitu pelaku dosa besar. Dia minum arak, dia berjudi, dia berzina dan lain-lain. Pandangan Mu'tazilah dengan pandangan Ahlus Sunnah sama atau beza? Beza. Coba dengar apa Mu'tazilah kata. Mu'tazilah berkeyakinan bahawa setiap Muslim yang melakukan dosa besar seperti membunuh, berzina, minum arak, durhaka pada ibu bapa, kemudian mereka mati sebelum sempat bertaubat, maka mereka bukan lagi mukmin dan bukan pula kafir. Tidak dikatakan mukmin tidak, kafir pun tidak. Mereka digolongkan sebagai orang yang berada di antara mukmin dan kafir, atau menurut istilah mereka dikenal dengan sebutan, tolong ikuti, manzilatun baina manzilatain, iaitu tempat di antara dua tempat. Pendapat ini dipelopori oleh pengasas fahaman Mu'tazilah yang mereka panggil sebagai Syekhul Mu'tazilah Wasil bin Atha, dan inilah yang menjadi penyebab utama ia keluar dari majlis ilmu Hasan Al-Basri. Masih ingat siapa pengasas Mu'tazilah? Wasil bin Atha. Dia dulu, betul tak, murid Hasan Al-Basri? Karena Hasan Al-Basri punya pandangan lain, dia punya pandangan lain, lalu dia pulaukan diri. Dia buat pula kelas di bucu masjid yang sama, di bucu yang lain. Okey, apa pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah bila ada mukmin mukminat buat dosa besar? Ini dia. Ahlus Sunnah wal Jamaah berpendapat bahawa di akhirat hanya ada dua tempat, iaitu syurga dan neraka. Tak ada tempat di antara dua tempat. Semua manusia akan masuk ke salah satu dari dua tempat tersebut. Mukmin yang melakukan dosa-dosa besar kepada Allah selain dosa syirik, lalu mati sebelum sempat bertaubat kepada Allah, maka nasib mereka di akhirat terserah kepada masyiah atau kehendak Allah. Kedudukan mereka menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah ada tiga kemungkinan. Kedudukan mereka ada tiga kemungkinan. Yang pertama, mungkin dosa-dosa mereka akan diampuni oleh Allah yang Maha Pengampun lagi Maha Pemurah. Tapi dengan syarat, bila mereka mati tak sempat tobat dari dosa-dosa apa? Dosa-dosa besar selain syirik. Kalau syirik memang tidak ada maaf. Hadirin dan hadirat, jadi menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, ada tak kemungkinan orang yang minum arak, berjudi, berzina, bila mati tak sempat tobat, ada tak kemungkinan mereka diampuni oleh Allah? Ada kemungkinan sebab dosanya bukan dosa syirik. Lalu mereka langsung dimasukkan ke dalam syurga tanpa hukuman sedikit pun. Tolong catat di bawah angka 1 An-Nisa 48. An-Nisa (2) 48. Tolong ikuti. Inna Allah la yaghfiru ay yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman
yasha'. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik, dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang Dia kehendaki. Maknanya dosa-dosa selain syirik, bila mati tak sempat tobat, ada tak kemungkinan mereka boleh diampuni Allah? Yang kedua, mungkin juga ia akan mendapat syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau sesiapa pun yang mendapat keizinan dari Allah sehingga ia terlepas dari siksaan Allah dan langsung dimasukkan ke dalam syurga. Hadirin dan hadirat, manusia-manusia berdosa selain daripada syirik, ada tak kemungkinan mereka mendapat syafaat Nabi Muhammad? Yes. Ini juga mereka, jangan kata mereka langsung masuk neraka. Yang ketiga, adapun yang ketiga, jika tidak ada dua kemungkinan di atas, maka dia akan disiksa di dalam neraka terlebih dahulu sesuai dengan kadar dosa atau maksiat yang dilakukannya. Kemudian setelah menjalani hukuman tersebut, ia akan dikeluarkan dari neraka dan selanjutnya akan dimasukkan ke dalam syurga untuk selama-lamanya, karena ia mukmin yang tidak menyengutukan Allah. Karena di dunia, ketika di dunia, keyakinan ini berdasarkan firman Allah. Ini dia surat An-Nisa 48 yang Ustaz sebutkan tadi, bahawa dosa-dosa selain syirik, bila mati tak sempat tobat, ada tak kemungkinan diampuni oleh Allah, kecuali dosa syirik. Berdasarkan ayat ini jelaslah bahawa sesiapa yang melakukan dosa besar atau kecil, selagi dosa itu bukan syirik, maka ia memungkinkan untuk mendapat ampunan dari Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jika Allah berkehendak, maka Allah akan mengampuninya. Sebaliknya, jika Allah berkehendak untuk tidak mengampuninya, Allah juga boleh berbuat demikian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, telah datang pesuruh Tuhanku mengkhabarkan kepadaku bahawa barang siapa meninggal dunia sedangkan ia tidak menyengutukan atau syirik kepada Allah sedikit pun, niscaya dia masuk syurga. Lalu aku, kata Abu Zar, bertanya, walaupun dia pernah berzina dan mencuri? Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, ya, walaupun dia pernah berzina dan mencuri. Sebab berzina dan mencuri termasuk syirik atau bukan? Bukan. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis sahih ini menegaskan lagi bahawa maksud ayat 48 di atas, bahawa dosa-dosa kepada Allah selain syirik boleh diampuni oleh Allah dan mereka akan dimasukkan ke dalam syurga, sama ada secara langsung masuk syurga jika Allah berkehendak mengampuninya, atau secara tidak langsung jika terpaksa menjalani hukuman terlebih dahulu di dalam neraka sebelum kemudian dimasukkan ke dalam syurga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, akan dikeluarkan dari neraka siapa yang terdapat di dalam hatinya iman walau sebesar atom. Muttafaq alaih. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini menerangkan bahawa orang beriman yang tidak menyengutukan Allah sedikit pun, walaupun mereka melakukan dosa, kelak akan dikeluarkan oleh Allah dari neraka dan kemudian akan dimasukkan ke dalam syurga walaupun imannya hanya sebesar atom atau zarrah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kalau Ustaz boleh tambah sedikit lagi, ada 3 perkara yang boleh tolong manusia di akhirat nanti. Ada 3 perkara yang sangat berperanan menyelamatkan manusia dari neraka. Apa 3 itu? Kita tadi dah sebut. Pertama sekali, apa dia? Amal sendiri. Amal kebajikan, iman dan amal saleh sendiri. Salat kita, puasa kita, attend kelas zikir, termasuk tak haji, umrah, zikir dan lain-lain, ihsan pada ibu bapa, termasuk tak? Itu namanya amal saleh sendiri. Yang kedua, orang lain datang bantu kita. Apa namanya bila orang lain datang tolong kita?
Namanya syafaat. Nah, satu lagi yang ketiga. Apa dia yang ketiga? Tak tahu? Kalau tak tahu tak boleh cuti. Rahmat Allah. Rahmat Allah. Itu sebabnya di dalam hadis sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, "Idza syafa'atil malaikah wa syafa'an nabiyyun wa syafa'al mu'minun ma baqiya illa rahmah arhamir rahimin." Terjemahan hadis, apabila selesai syafaat para malaikat. Apa makna syafaat tadi? Yang kedua tadi, syafaat apa maknanya? Allah boleh tak beri izin kepada malaikat untuk tolong orang yang berdosa? Boleh tak? Iza syafa'atil malaika, bila berakhir syafaat malaikat. Juga bila berakhir syafaat para nabi. Wa syafa'al mu'minun, dan bila berakhir sudah syafaat orang-orang beriman lainnya. Bapak-bapak dan ibu-ibu masih ingat syafaat di akhirat berlaku jika memenuhi berapa syarat? 2 syarat. Pertama, izin Allah. Yang kedua, reda Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk tak orang yang akan diizinkan oleh Allah? Termasuk. Tapi Nabi Muhammad yang sudah mendapat izin dari Allah memberi syafaat orang-orang yang berdosa, Nabi Muhammad boleh tak suka-suka hati tolong orang-orang yang berdosa? Nabi Muhammad boleh tak tolong orang kafir? Mengapa? Sebab syarat kedua, orang yang berdosa itu mesti dapat reda Allah. Oleh sebab itu Nabi Muhammad boleh tak tolong atau beri syafaat orang-orang yang mati syirik? Boleh tak? Apa sebab orang mati syirik Nabi Muhammad tak boleh tolong? Sebab orang yang mati syirik Allah tak reda. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, setelah aku diberi Allah izin untuk memberi syafaat umat yang berdosa, aku pilih dari sekian umat yang banyak, umatku dahulu. Kemudian apa kata Nabi? Dari kalangan umatku aku pilih lagi, aku seleksi lagi, aku saring lagi, aku tapis lagi umatku yang tidak buat syirik saja yang layak mendapat syafaatku. Boleh faham? Nah, kata Nabi, bila malaikat sudah selesai memberi syafaat, nabi-nabi sudah selesai memberi syafaat, orang beriman boleh tak Allah beri izin untuk memberi syafaat kalau Allah berkehendak? Dah berakhir semuanya, malaikat beri syafaat, nabi beri syafaat, orang beriman nabi beri syafaat, tidak ada berbaki lagi, sisa lagi kecuali rahmat Allah. Ini yang Ustaz maksudkan. Yang ketiga boleh tolong kita di akhirat nanti. Apa dia? Rahmat Allah. Apa selanjutnya kata hadis? Lalu Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya akan keluarkan orang-orang dalam neraka lalu dimasukkan ke dalam syurga. Walaupun dia tidak pernah berbuat baik walau sedikit. Walau lam ya'mal amalan salihan qat. Walaupun dia orang yang mendapat rahmat Allah, walaupun tidak pernah berbuat baik walau sedikit. Hadis sahih. Maknanya orang tersebut dikeluarkan oleh Allah dari neraka, dimasukkan ke dalam syurga karena amal salehnya sendiri kah? Tidak. Karena dapat syafaat malaikat, nabi-nabi dan orang beriman kah? Tidak. Lalu dia dikeluarkan dari neraka lalu masuk syurga karena apa?
Ini yang kita sebutkan, yang ketiga itu rahmat Allah. Boleh faham tak? Oleh sebab itu, betul tak kita orang-orang yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah sangat beza dengan Mu'tazilah? Ini yang Ustaz maksudkan. Kita sedang bercakap perbezaan Mu'tazilah dengan Ahlus Sunnah. Mu'tazilah kata, siapa saja yang berdosa tak sempat taubat kalau buat dosa bukan syirik. Minum arak ke, berjudi ke, dia akan berada di antara kafir dan mukmin, dan dia akan berada kekal abadi di dalam neraka. Oh, beza tak? Beza dengan kita. Ini yang Ustaz maksudkan. Okey, kita teruskan dengan perbezaan yang keenam. Allah tidak dapat dilihat. Hadirin dan hadirat, apa kata Mu'tazilah? Mereka berkeyakinan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tidak dapat dilihat walaupun di dalam syurga. Karena itu bermakna Allah bertempat di dalam syurga atau di manapun dia dapat dilihat. Kalau dikatakan Allah itu dapat dilihat dalam syurga, bermakna menurut cara berfikir Mu'tazilah, Allah bertempat. Boleh faham? Itu pendapat siapa? Mu'tazilah. Di antara imam Mu'tazilah yang bernama Az-Zamakhsyari, yang wafat tahun 528 Hijriah, di dalam tafsirnya, Tafsir Al-Kashaf juzuk 1 halaman 179, berkata, siapa yang beriktikad bahawa Allah dapat dilihat walaupun dalam syurga, maka kafirlah dia. Selain daripada berpandukan akal, mereka juga menguatkan pandangan mereka berdasarkan firman Allah. Ustaz dah sebut dulu. Kalau kepada ibu-ibu dan bapa sekalian ditanya, Allah di mana? Di atas arash. Arash pula berada di mana? Di langit. Langit. Langit itu bahasa kita atas. Ada tak orang yang mengatakan Tuhan itu di mana-mana? Ada tak? Alasan mereka mengatakan di mana-mana, enggan mengatakan Tuhan di atas arash atau di langit, sebab bila dikatakan Allah di langit atau di atas arash, bermakna Allah bertempat. Sama tak dengan Mu'tazilah tadi? Kalau Allah itu dapat dilihat di dalam syurga, bermakna Allah bertempat. Untuk itu, jangan kata Allah itu dapat dilihat dalam syurga. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda ketika menerangkan ayat dalam surat Yasin. Tolong ikuti. Salamun qawlan min Rabbir Rahim. Salam sejahtera, demikianlah ucapan Tuhanmu yang Maha Pengasih. Bila kita lihat tafsir ayat itu, iaitu ketika orang-orang dalam syurga sedang berseronok-seronok, enjoy dengan makan, minum, hiburan dan pasangan, tiba-tiba mereka dinaungi oleh cahaya dari atas, langsung mereka mendongak. Begitu mendongak, melihat ke atas, mereka melihat wajah Allah. Lalu Allah berfirman kepada penghuni syurga, ya ahlal jannah, assalamualaikum ya ahlal jannah. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian wahai penghuni syurga. Salamun qawlan mir Rabbir Rahim. Salam sejahtera, itulah ucapan Tuhan yang Maha Pengasih. Maknanya siapa yang ucap salam? Kepada siapa? Lalu penghuni syurga melihat tak Allah? Ketika mereka mendongak dan melihat Allah, mereka begitu terpesona sehingga mereka lupa dengan keindahan dan keseronokan dalam syurga karena terpegun dengan keindahan wajah Allah. Boleh faham? Sampai akhirnya Allah ghaib.
Apa makna ghaib? Menghilang, tinggal hanya cahaya sahaja. Lalu mereka kembali berseronok dalam syurga. Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah mengambil kesimpulan dari riwayat itu. Melihat wajah Allah adalah kemuncak semua nikmat di akhirat dan dalam syurga. Boleh faham? Sebab bila melihat wajah Allah, betul tak membuat mereka lupa ini semua? Padahal Nabi ada sebut tak? Tolong ikuti. Al-jannatu ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala balil bashar. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, syurga ialah apa yang matamu tak pernah tengok keindahannya, apa yang telingamu tak pernah dengar kemerduan suaranya, apa yang fikiranmu tak sanggup mencapai untuk memikirkan keindahannya. Namun ketika mereka melihat wajah Allah yang hebat-hebat belaka itu, sudah tak lagi mereka pedulikan. Menunjukkan bahawa wajah Allah itu indah tak? Luar biasa. Nah, Mu'tazilah kata tak mungkin. Sebab bila katakan Allah dapat dilihat di syurga, bermakna Allah bertempat. Samalah cara berfikir mereka, jangan kata Allah di langit. Sebab bila kata Allah di langit, bermakna Allah bertempat. Nah, untuk lari daripada itu, katakan saja Allah berada di mana-mana. Bapak faham? Ha? Itulah dia sebenarnya, tanpa disadari, ia adalah pandangan Mu'tazilah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, mereka menggunakan ayat ini sebagai hujah, kononnya bahawa Allah tak boleh dilihat. Tolong ikuti. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Dia tidak dapat dicapai oleh penglihatan mata, sedang dia dapat melihat segala penglihatan itu, dan dialah yang maha halus lagi maha mengetahui. Nah, mereka memahami ayat ini kononnya Allah tak dapat dilihat. Tetapi Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu sebabnya mengapa Ahlus Sunnah wal Jamaah umat Muhammad dipanggil ummatan wasata, umat pertengahan, umat yang adil, umat pilihan. Coba dengar apa kata Ahlus Sunnah. Ahlus Sunnah wal Jamaah, mereka berkeyakinan bahawa Allah memang tidak dapat dilihat di dunia ini, walaupun mereka bertaraf Nabi atau Rasul, atau lebih tinggi dari itu seperti para Rasul yang bertaraf ulul azmi. Malahan menurut keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga tidak melihat Allah ketika baginda menghadap Allah pada malam Isra' dan Mi'raj. Namun demikian mereka yakin bahawa orang-orang yang beriman kelak dalam syurga akan dapat melihat Allah. Sungguh banyak ayat-ayat Al-Quran dan Al-Hadis yang menyokong pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Antara lain surat Al-Qiyamah ayat 22-23 yang artinya wajah-wajah orang beriman pada hari itu berseri-seri, kepada Tuhannya mereka melihat. Kepada Tuhannya mereka melihat. Maknanya orang-orang beriman boleh tak melihat wajah Allah? Ayat begitu jelas. Begitu juga salam penghormatan kepada mereka orang-orang mukmin itu pada hari mereka menemuinya ialah salam, dan dia menyediakan pahala yang mulia bagi mereka. Begitu juga hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, sesungguhnya kamu akan melihat Tuhanmu senyata-nyatanya. Hadis sahih tak bila riwayat Bukhari Muslim? Yes. Begitu sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Betul tak bila kita baca ayat Quran dan hadis Nabi, seolah-olah
orang-orang Mu'tazilah, dia ketepikan ayat Quran dan hadis Nabi. Betul tak? Yang dia utamakan, oh tak logik, dia gunakan logik saja. Bahwasanya beberapa orang bertanya, ya Rasulullah, apakah kita dapat melihat Allah di akhirat? Maka baginda menjawab, adakah matamu rosak jika kamu melihat matahari tanpa dilindungi awan? Mereka menjawab, tidak ya Rasulullah. Baginda bersabda, begitulah kamu melihat Tuhanmu nanti. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas menegaskan dengan sangat jelas bahawa melihat Allah di akhirat adalah sesuatu yang boleh berlaku, bukan sebagaimana dakwaan Mu'tazilah yang telah mengutamakan akal, yang lebih mengutamakan akal daripada nas-nas atau dalil-dalil Al-Quran dan ahadis. Hadirin dan hadirat, melihat Allah termasuk tak perkara gaib? Melihat Allah termasuk tak perkara gaib? Tentang manusia tidak boleh melihat Allah di dunia, ada tak dalilnya? Ada tak dalilnya? Pernah dengar tak cerita Nabi Musa ingin melihat Allah? Pernah tak? Nabi Musa, bapa-bapa dan ibu-ibu, punya kelebihan yang tidak ada pada rasul lain. Apa dia? Boleh bercakap directly dengan Allah. Itu sebabnya Nabi Musa mendapat gelaran Kalimullah. Kalau Al-Quran Kalamullah, ucapan Allah, kata-kata Allah. Nabi Musa pula Kalimullah, orang yang boleh bercakap directly dengan Allah tanpa perantaraan malaikat Jibril. Oleh sebab itu Nabi Musa pernah tak memohon kepada Allah agar dapat melihat Allah di dunia? Allah kabulkan atau tidak? Kabulkan atau tidak? Mula-mula Allah tidak kabulkan, tak boleh melihat aku. Nabi Musa minta juga, Allah kata tidak boleh. Nabi Musa minta lagi. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala suruh, wahai Musa, kau tatap saja bukit itu. Jika engkau dapat melihat bukit atau gunung itu, bermakna engkau dapat melihat aku. Lalu Allah hanya kirim nurnya saja ke bukit tersebut. Nurnya saja, bukan Allah. Nur Allah, Allah kirimkan ke bukit. Begitu ditatap, langsung pingsan. Betul tak? Kisah ini ada tak dalam Al-Quran? Langsung begitu beliau sadar, beliau minta ampun pada Allah sebab beliau telah meminta sesuatu yang tak boleh. Cuma kata ulama tafsir dan ulama akidah, jangan dipersalahkan Musa karena meminta melihat wajah Allah. Apa sebab? Apa sebab? Nabi Musa dengar tak suara Allah? Dengar tak? Betapa merdunya Isa, Musa saja yang tahu. Ibu-ibu dan bapa sekalian, waktu pacaran dulu, sedang study di Washington, di London, dengar suara pacarnya dari Malaysia, ada tak keinginan ingin melihat? Ini nostalgia nih. Itu kita dengan kita, begitu dah dengar suara, selanjutnya kan ingin jumpa orangnya. Betul tak? Kita tak gunakan logik saja. Tak dapat dibayangkan betapa merdunya suara Allah Musa saja. Lalu karena kemerduan suara Allah, lalu teringin untuk melihat. Boleh tak dikatakan sebagai wajar-wajar saja? Betul tak? Para ulama memberi gambaran macam itu. Jangan dipersalahkan Musa. Bapa-bapa dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu balik daripada Isra dan Mi'raj. Lalu Aisyah tanya, "Ya Rasulullah, apakah Tuan lihat Allah ketika Mi'raj, berhadapan dengan Allah, menerima salat 50 waktu yang kemudian mendapat penurunan-penurunan?"
Nabi Muhammad hanya jawab, tolong ikuti, nurun anna ra'aitu, hanya cahaya wahai Aisyah, bagaimana aku dapat melihatnya. Ekoran daripada statement Rasul itulah akhirnya Aisyah membuat statement, siapa yang mendakwa Nabi Muhammad melihat Allah ketika Isra' dan Mi'raj, fahuwa kadzib, dia adalah pembohong besar. Betul tak? Itu lagi-lagi hujah kita yang berpahaman ahlu sunnah wal jamaah, melihat Allah di bumi mustahil. Tidak Musa, tidak Nabi Muhammad. Tetapi apakah mustahil tersebut juga mustahil di akhirat? Tidak. Ayatnya banyak, hadisnya banyak. Betul tak? Hadisnya sahih pula. Yes. Nah, kita bila menyangkut perkara ghaib, bila ada kata Allah, ada kata Rasul yang sahih, sami'na wa ata'na. Itu sebabnya bila ada orang yang cuba mencampuri perkara ghaib, kita terpaksa tegur. Ada tak beberapa pakar motivasi ketika memberi motivasi buat perkara-perkara, statement yang berkaitan dengan perkara-perkara ghaib? Sebagai contoh, apabila kamu tidak salat sedangkan mak bapakmu sudah berada di alam barzakh, maka malaikat ketika itu akan datang membawa batu lalu melempar muka mak bapakmu di alam barzakh sambil berkata, karena anakmu tadi tidak salat di bumi. Pakar motivasi. Ustaz terpaksa jawab, jenis siksaan di alam barzakh adalah perkara ghaib. Perkara ghaib tidak ada yang tahu kecuali Allah atau Rasul setelah beliau mendapat wahyu. Boleh faham Ustaz? Tolong mana-mana pakar motivasi yang menyebut perkara ini, tolong bawa ayat Quran atau hadis Nabi yang menyebut tentang perkara itu. Boleh faham maksud Ustaz? Perkara ghaib boleh tak direka-reka? Tak boleh. Bila perkara ghaib kita yakini yang tak ada dalil dari Quran dan sunnah Nabi, boleh tak bawa kepada syirik? Boleh tak? Syirik apa namanya? Barangkali jemaah akan kata, apalah ustaz ni sikit-sikit syirik, sikit-sikit syirik. Apa makna syirik? Menduakan Allah boleh tak? Menyengutukan Allah boleh tak? Nah, ustaz nak tanya, yang tahu perkara ghaib siapa? Betul tak Allah ada sifat alimul ghaib? Allah maha mengetahui perkara ghaib. Oleh sebab itu, bila kita pergi ke dukun atau bomo, lalu dia buat ramalan melalui tilik tenungnya, lalu dia akan kata, oh, kamu punya barang itu telah disorok sana. Oh, yang telah menyihir kamu itu si fulan, si fulan, si fulan. Lalu kita percaya. Syirik tak? Syirik apa namanya? Syirik sifat. Mengapa syirik sifat? Yang tahu perkara ghaib kan milik Allah. Betul tak? Lalu kita duakan Allah dengan bomo yang juga tahu perkara ghaib. Itu namanya syirik sifat. Boleh faham? Nah, bila kita memohon pada Allah, betul tak kita memohon mesti pada Allah? Betul tidak? Lalu kita memohon pula kepada selain Allah, wali ke, nabi ke setelah beliau wafat? Syirik tak? Syirik apa pula namanya? Syirkud doa. Ini lupa ni, buku satu. Buku satu Akidah Ahlussunnah wal Jamaah, syirik besar ada 8. Ada namanya syirikus sifat. Bila kita sekutukan sifat itu, Allah punya sifat itu, bomo juga punya sifat itu. Namanya syirik apa?
Kita mohon pada Allah, juga kita mohon kepada selain Allah. Namanya syirik doa. Sekarang baru faham. Ustaz kasih masa 1 bulan setengah untuk ulang kaji. Awal pertengahan Januari jumpa balik. Kita akan buat exam ya Pak. Jangan 3 orang saja yang datang. Boleh faham maksud Ustaz? Mengapa bila memohon kepada selain Allah namanya syirik doa? Termasuk tak al-madad ya Rasulullah? Rasulullah bukan Allah. Dan paling banyak berlaku dalam masyarakat, walaupun haji dah 2-3 kali, baca Quran, tahajud, salat puasa sunat, tapi percaya ramalan bomo. Syirik tak? Dan syirik boleh tak menghancurkan semua amalan yang kita panggil dengan mani' syar'i? Betul tak? Tolong ikuti ayat 65 Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu, dan di akhirat nanti kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Mengapa rugi? Semua amalannya tidak ada value, zero. Lihat bahaya syirik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, kita teruskan dengan pembahasan berikut. Apa dia? Ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi di atas menegaskan dengan sangat jelas bahawa melihat Allah di akhirat adalah sesuatu yang boleh berlaku, bukan sebagaimana dakwaan Mu'tazilah yang lebih mengutamakan akal daripada nas-nas atau dalil-dalil dari Al-Quran dan Al-Hadis. Adapun firman Allah yang dijadikan hujjah oleh Mu'tazilah ayat 103 surat Al-An'am, bahawa penglihatan makhluk tidak akan dapat melihat Allah. Di dalam ayat tersebut Allah Subhanahu Wa Taala menafikan al-idrak, yang artinya melihat dengan mengetahui hakikatnya, dan Allah tidak menafikan an-nazar, yang artinya melihat dengan mata tetapi tidak mengetahui hakikat Allah. Itulah hikmahnya, wallahu a'lam. Allah tidak menggunakan ungkapan di dalam ayat la tanzuruhul absar, tetapi menggunakan istilah la tudrikuhul absar. Ada tak bezanya nazar dengan idrak? Ada tak? Idrak maknanya melihat sampai mengetahui sehalus-halusnya, sedetail-detailnya. Tapi bila an-nazar itu dengan mata kasar. Mata kasar lihat, tapi kita tidak tahu hakikat sebenarnya. Boleh faham? Itu sebabnya memahami bahasa Arab, dia sangat menolong untuk menafsirkan Quran dengan penafsiran yang lebih tepat. Betul tak? Yes. Oleh itu, kita boleh melihat Allah tanpa mengetahui hakikatnya. Sedangkan matahari, hanya makhluk Allah dapat kita lihat setiap hari, tetapi kita tidak mampu mengetahui hakikat matahari. Betul tak? Bagaimana kita hendak mengetahui hakikat zat yang menciptanya? Tentu lebih mustahil lagi. Okey, kita masuk ke perbezaan Mu'tazilah dengan Ahlus Sunnah yang ketujuh, iaitu tentang Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa dia pandangan Mu'tazilah? Mu'tazilah, mereka tidak percaya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah Mi'raj ke langit menemui Allah untuk menjemput kewajiban salat. Orang-orang Mu'tazilah kata, atau mereka percaya tak adanya Mu'tazilah? Adanya Isra Mi'raj? Tak. Mereka hanya mempercayai Nabi telah Isra, berjalan malam dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestin. Menurut mereka, peristiwa Mi'raj itu tidak rasional dan tidak masuk akal. Nah, lagi-lagi yang mereka utamakan nas atau akal, mereka lebih kepada akal. Ahlus Sunnah wal Jamaah
pula berpendapat, malah meyakini bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya Isra, bukan hanya Isra, tetapi juga Mi'raj. Allah SWT telah menjelaskan tentang Mi'raj dengan begitu jelas di dalam firman-Nya, surat An-Najmi ayat 13 hingga 16, dan sesungguhnya Muhammad telah melihat Jibril itu dalam rupanya yang asli pada waktu yang lain, iaitu di Sidratul Muntaha. Di dekatnya ada syurga tempat tinggal. Muhammad melihat Jibril ketika Sidratul Muntaha diliputi oleh sesuatu yang meliputinya. Menurut Syekh Abdul Rahman As-Sa'di di dalam tafsirnya, Tafsir Kalamul Mannan, halaman 761, apa kata beliau? Yang dimaksudkan dengan Sidratul Muntaha di dalam ayat di atas ialah pohon yang sangat besar di atas langit yang ketujuh. Ayat ini menjelaskan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam benar-benar telah mi'raj ke langit, dan di Sidratul Muntaha itulah baginda melihat Jibril dalam bentuknya yang asli. Dan kisah mi'raj ini juga terdapat di dalam kitab-kitab hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Maknanya kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, Nabi Isra sahajakah tanpa mi'raj atau Isra mi'raj? Dua-dua. Dan itu tidak mustahil bagi Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat, sedikit pencerahan, mudah-mudahan menjadi ingatan kita selalu. Ketika Nabi balik dari Isra dan Mi'raj, betul tak orang-orang yang baru memeluk Islam ramai-ramai murtad? Betul tak? Abu Bakar murtad tak? Justru karena Isra Mi'raj yang beliau yakini, akhirnya beliau mendapat gelaran As-Siddiq. Apa makna As-Siddiq? Yang membenarkan segala yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba dengar dialog ketika baginda menyampaikan kepada penduduk Mekah bahawa baginda telah Isra dan Mi'raj. Isra maknanya dengan burak dari Mekah ke Palestin. Kemudian dari Palestin, Masjidil Aqsa, naik ke langit pertama, kedua, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai menemui Allah, itu dengan Mi'raj, iaitu alat untuk naik, bukan dengan burak lagi. Betul tak? Nabi berangkat setelah Isya, Nabi balik sebelum subuh. Betul tak? Perjalanan sangat jauh dapat ditempuh dengan begitu cepat. Bila kita faham akan kuasa Allah, itu bukan perkara yang mustahil. Burak diambil dari kata barq. Barq, atau ada yang mengatakan barak, iaitu putih melepak, karena binatang burak itu sangat putih. Barak tak ada kaitan Barack Obama, malah Obama pula hitam. Satu lagi burak berasal dari kata barq, iaitu kilat. Apa sebab? Karena kecepatan burak ini bagaikan kecepatan kilat. Boleh faham? Begitu komen ulama tafsir. Penduduk Mekah seolah-olah dapat poin dan modal untuk menyesatkan yang lain. Dan mereka tahu Abu Bakar adalah penyokong utama Rasulullah. Mereka datang pada Abu Bakar, "Ya Abu Bakar, rakanmu Muhammad tadi malam mendakwa telah Isra dan Mi'raj, berangkat habis Isya sebelum subuh dah balik, perjalanannya begitu jauh. Kamu percayakah?" Coba dengar apa jawab Abu Bakar. "Kalau apa yang kamu ceritakan itu benar-benar keluar dari mulut suci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangankan itu, lebih dari itu pun aku percaya." Boleh faham? Kalau kita Isya jam 9, subuh jam 5, taruhlah
8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Taruh umpamanya berapa jam, 7 jam ke 6 jam ke, in between isya tu subuh, 7 jam. Seolah-olah, boleh tak Ustaz katakan 7 jam, jangankan 7 jam, 7 minit pun terlalu lama buat kerja Allah. Apa sebab? Abu Bakar percaya tak bahawa Allah boleh buat sesuatu apa yang dia inginkan dengan kun fayakun? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allah apabila berkehendak melakukan sesuatu, cukup mengatakan jadilah, maka saat itu juga jadi. Tak perlu senggang masa walau 1 second. Betul tak? Pemahaman itu ada pada Abu Bakar. Akhirnya beliau mendapat gelaran As-Siddiq. Ingat bapa-bapa dan ibu-ibu sekalian, gelaran As-Siddiq adalah gelaran yang sangat tinggi bagi umat. Betul-betul terletak setelah Nabi. Macam mana Ustaz boleh berpendapat begitu? Coba Ustaz buka sedikit. Tunjuki kami jalan yang lurus, ihdinas siratal mustaqim. Betul tak itu doa yang paling utama dalam seharian? Wajib dibaca minimal 17 kali. Siapa siratal mustaqim? Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan yang lurus adalah jalan yang ditempuh oleh orang-orang yang telah engkau beri nikmat ke atas mereka. Itu dia definisi siratal mustaqim. Cuma orang-orang yang telah diberi oleh Allah nikmat ke atas mereka itu masih kabur lagi siapa mereka. Betul tak? Allah explain lagi pada ayat 69 An-Nisa. Tolong ikuti. Faulaika ma'al ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Barang siapa yang taat pada Allah dan Rasul, mereka kelak di akhirat akan dihimpun bersama dengan orang-orang yang Allah telah beri mereka nikmat, yaitu nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada dan salihin. Betul tak? Siddiqin itu terletak setelah nabiyin. Betul tak? Ini memberi isyarat kedudukan siddiq ini sangat tinggi, betul-betul di bawah Nabi. Oleh sebab itu kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, wajar tak bahawa khalifah pertama itu Abu Bakar? Wajar tak? Wajar. Apalagi Nabi pernah buat statement, andai kata setelah aku meninggal dunia, lalu ada Rasul lagi setelah aku, lalu Allah minta agar aku ajukan calon, maka Abu Bakarlah penggantiku. Walaupun kita semua tahu, betul tak setelah Nabi Muhammad kan tidak ada Rasul lagi, tapi andaian itu boleh tak memberi gambaran begitu tinggi iman Abu Bakar As-Siddiq. Dalam statement lain pula, andai kata iman Abu Bakar yang satu orang ini mau ditimbang dengan iman semua umatku hingga kiamat, iman Abu Bakar seorang lebih berat dari iman semua umatku. Memberi isyarat tinggi tak? Nah, orang macam ini semua kita tahu yang Syiah sangat musuhi. Betul tak? Dalam kitab Syiah mengatakan tidaklah gandengan Abu Bakar dan Umar itu kecuali exactly macam gandengan Firaun dan Haman. Allahu Akbar. Ini kita kata Ahlus Sunnah dan Syiah kecil perbezaannya. Oh, hanya orang jahil saja yang akan kata macam itu. Bukan kecil. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Sekali lagi, Ahlus Sunnah wal Jamaah percaya Nabi bukan hanya Isra tapi juga Mi'raj. Malah Isra dan Mi'raj berlaku dengan roh dalam mimpi atau dengan roh dan jasad dalam keadaan jaga. Roh dan jasad dalam keadaan jaga. Bukan dengan roh saja. Bukan mimpi. Ustaz buat sedikit penjelasan. Tolong ikuti ayat 1 surat Al-Isra.
Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah mengisrakan hambanya pada waktu malam dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa. Ulama tafsir dan ulama akidah mengambil ayat ini sebagai hujah bahawa Nabi Isra dan Mi'raj itu dengan jasad dan roh. Sebab Allah gunakan bi'abdihi. Apa makna abdun? Hamba. Allah bila disebut hamba, betul tak itu manusia? Betul tak manusia terdiri daripada jasad dan roh? Oleh sebab itu Quran tidak menyebut subhanalladzi asra bi jasadihi, subhanalladzi asra bi badanihi, subhanalladzi asra bi ruhihi. Tidak jasad, tidak badan, tidak roh, tapi bi'abdihi. Betul tak? Abdun itu gabungan jasad dan roh. Yes. Kita kena faham ini. Itu sebabnya tak betul orang yang mengatakan, hatta ada yang mengatakan Nabi mimpi. Roh Isra dan Mi'raj itu dalam keadaan mimpi. Hadirin dan hadirat, kita juga boleh mimpi tak? Lagi hebat mimpi kita. Lihat, Al-Quran mengajar kita sesuatu. Itu sebabnya ada satu buku yang Ustaz punya. Judul buku itu, tolong ikuti, Khudh aqidataka minal Quran. Ambillah akidahmu itu dari Al-Quran. Betul tak semua yang ada dalam Quran tak boleh diragukan? Zalikal kitabula raiba fihi hudal lil muttaqin. Kita teruskan dengan perbezaan yang ke-8, iaitu arash dan kursi Allah. Mu'tazilah berpendapat mereka tidak percaya adanya arash dan kursi Allah. Dengan nada mencemuh mereka bertanya, di mana letaknya kursi Allah sedangkan besarnya seluas langit dan bumi? Lihat, ayatul kursi kan ada menyebut wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Kursi Allah seluas langit dan bumi. Lalu dengan nada mencemuh dan memperolok-olok, nah kalau kursi Allah seluas langit dan bumi, di mana letaknya? Kalau ia di langit, mengapa tidak jatuh? Betul tak itu ada nada menghina tak? Mereka mendakwa bahawa arash Allah dan kursinya itu hanya khayalan belaka. Nah, khayalan. Sedangkan kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, yakin tak kursi itu kursi yang sebenarnya? Cuma macam mana bentuknya itu bukan urusan kita. Tapi kita percaya tak Allah memiliki kursi? Coba dengar apa kata Imam Mu'tazilah. Imam Mu'tazilah Zamakhsyari berkata di dalam tafsirnya Al-Kasyaf dengan nada menghina berkata, kursi Allah tidak akan termuat dalam langit dan bumi. Maka di mana letaknya? Itu hanya gambaran kebesaran Allah dan hanya khayalan semata-mata. Tidak ada kursi, tidak ada duduk, tidak ada orang yang duduk di atasnya. Nah, tanpa kita sadari, kita dah jadi Mu'tazilah. Betul tak? Hadirin dan hadirat, Ustaz selalu sebut ada 7 kali Al-Quran menyebut, tolong ikuti, Ar-Rahmanu alal arsyistawa. Allah yang maha pengasih di atas arash, dia bersemayam. Kita percaya tak bahawa Allah bersemayam di atas arash? Percaya tak? Mengapa percaya? Mengapa kita tahu? Karena Allah beritahu. Berapa kali disebut? Nah, kalau ditanya, awak tahu tak macam mana Allah bersemayam di atas arash? Tahu tak? Mengapa tak tahu?
Karena Allah tak beritahu. Selesai masalah. Tak perlulah kita sampai menafikan. Bapa-bapa dan ibu-ibu, ustaz selalu sebut, hendak mempelajari nama dan sifat Allah, perlu ada 3 panduan, 3 kaedah. Apa dia? Pertama, Allah Maha Ghaib. Setuju tak? Maknanya di dunia ini Allah boleh tak kita lihat? Bila kita tidak mampu melihat Allah, boleh tak kita suka-suka hati sifati Allah? Tak boleh. Itu sebabnya kalau seseorang keluar dari semak belukar, berlari-lari terhengah-hengah, mukanya pucat, ditanya, "Fulan, mengapa kamu keluar dari belukar dalam keadaan seperti ini, pucat ketakutan?" "Ya, aku lihat ada ular lah tadi di dalam semak." "Boleh tak engkau beritahu besarnya sebesar paha atau betis?" "Sebesar paha." "Apa kalanya?" Dia sebut, "Kuning bercampur hitam." "Berapa panjangnya? 5 ke 7 depa atau meter?" 7, lebih kurang 7 depa. Dia boleh mensifati ular tersebut karena apa? Karena apa? Dia nampak. Sekarang Allah ghaib, kita tak nampak. Kita mampu tak memberi Allah sifat-sifat tertentu? Satu. Yang kedua, yang paling tahu tentang diri Allah adalah Allah sendiri. Oleh sebab itu, bila Allah ceritakan tentang dirinya dalam Al-Quran, kita boleh ragu tak? 7 kali Allah menyebut dalam Quran dia bersemayam di atas arash. Kita wajib tak beriman dia memang bersemayam? Boleh faham tak? Bila kita tolak atau kita robah, oh dia tidak bersemayam, kita kena robah kepada makna lain, boleh tidak? Tak boleh. Jawabnya tak boleh. Kalau ada pula orang yang membuat demikian, boleh tak dikatakan dia berlagak lebih tahu daripada yang empunya diri? Betul tak? Jangan kata Allah bersemayam tapi mesti diartikan pada yang lain. Betul tak bermakna dia mendakwa lebih tahu daripada yang punya diri? Okey, yang ketiga, insan yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Rasulullah. Mengapa Rasulullah tahu tentang sifat Allah? Karena baginda dapat wahyu dari Allah. Allah boleh tak beritahu Rasul apa yang Allah mahu, yang umatnya tak tahu? Boleh tak? Karena Rasul ada kelebihan terima wahyu. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut dalam ilmu akidah, ghaib terbagi 2. Ghaib yang hanya Allah saja yang tahu, hatta Rasul dan malaikat tak tahu, namanya ghaib hakiki. Beberapa perkara ghaib yang Allah beritahu kepada rasul-rasulnya melalui wahyu, itu namanya ghaib idafi. Idafi maknanya tambahan. Itu sebabnya ghaib terbagi berapa? Itu sebabnya Allah sebut dalam Al-Quran bahawa Allah akan beritahu perkara ghaib dari kalangan Rasul yang Allah redai. Manir tada min Rasul. Manir tada min Rasul. Siapa yang Allah redai dari kalangan Rasul. Maknanya Rasul boleh tak tahu beberapa perkara ghaib? Ingat, Quran tak berbunyi manir tada min bomo, manir tada min pakar motivasi. Betul tak? Jangan campur masalah ini. Yang tahu perkara ghaib, kalau tak Allah dalam Quran atau Rasulnya, itu pun hadisnya mesti sahih. Betul tak? Hadirin dan hadirat, bila kita bercakap akidah, kita kena cakap yang pasti. Tak boleh pakai agak-agak, tak boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan. Mu'tazilah adalah golongan yang percaya kepada Al-Quran, akan tetapi mereka telah merubah arti arash dengan arti kerajaan, sedangkan kursi pula dengan arti pengetahuan. Nah, mereka takwil kepada
kursi kepada pengetahuan. Hadirin dan hadirat, kita tengok apa dia pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah mereka yakin bahawa kursi Allah itu wujud. Allah sendiri yang menjelaskan bahawa kursinya seluas langit dan bumi. Wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Kursi Allah meliputi langit dan bumi. Oleh itu, kita wajib yakini kursi Allah itu wujud, dan kita tidak wajib mengetahui hakikatnya. Ahlus Sunnah wal Jamaah membantah dakwaan Mu'tazilah. Kalau kursi Allah diartikan dengan ilmu Allah atau pengetahuan Allah, maka berdasarkan ayat di atas berarti ilmu Allah hanya meliputi langit dan bumi saja. Kalau begitu, apakah yang di luar langit dan bumi tidak diketahui oleh Allah? Boleh faham? Itu hujah dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Padahal Allah Subhanahu wa taala berfirman, tolong ikuti Al-Baqarah 29, wa huwa bikulli syai'in alim. Dan dia mengetahui segala sesuatu. Nah, begitulah. Begitu juga dalam bab lain, Allah ada tangan. Kita percaya tak Allah memang ada tangan? Yadullahi fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Kita percaya tak Allah ada tangan? Percaya tak? Macam tak percaya saja. Macam mana tangan Allah? Jangan bahas. Hadirin dan hadirat, manusia ada tangan, monyet ada tangan. Sama tak tangan manusia dengan tangan monyet? Makhluk dengan makhluk saja tak sama, macam mana pula makhluk dengan Allah? Betul tak? Tidak memberi gambaran, tak boleh kita bayangkan macam mana tangan Allah. Tapi Allah memiliki tangan. Ini belum lagi kita bawa hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kedua-dua tangan Allah adalah kanan belaka. Jangan tanya camna. Macam mana Ustaz? Dua-dua tangan? Itu tak boleh. Nabi cakap begitu, begitulah. Adapun orang yang mengatakan tangan diartikan dengan kuasa, nah, ulama akidah menjawab lagi. Allah Subhanahu wa taala ketika mengatakan kepada malaikat yang memohon agar dunia ini untuk manusia tapi akhirat untuk malaikat. Ada beza tak malaikat dengan manusia? Ada tak? Malaikat kan tidak ada nafsu, sehingga mereka tidak kahwin, tidak makan, tidak minum. Betul tak? Manusia ada akal, ada nafsu. Mereka dah berseronok-seronok di atas muka bumi, lalu mereka mohon agar akhirat nanti untuk mereka saja, bukan untuk manusia lagi. Apa jawab Allah? Aku tidak akan samakan makhluk yang aku cipta dengan kedua-dua tanganku. Maksudnya Adam. Betul tak Allah Subhanahu wa taala cipta Adam dari tanah dengan kedua-dua tangannya? Kalaulah kedua-dua tangan Allah diartikan kodrat Allah, bermakna kodrat Allah hanya dua. Boleh faham? Boleh tak kita membatasi kodrat Allah atau kuasa Allah hanya dua? Cundang lagi. Tak betul lagi. Itu sebabnya Al-Quran menyebut, kata ulama akidah ketika membahas tentang Tuhan di langit, Allah Subhanahu wa taala cerita tentang perkataan Fir'aun kepada Haman. Ada yang ingat? Kalau tak ingat, Ustaz ulang sekali lagi. Fir'aun berkata, ya Haman ibnili sarhan, wahai Haman, binakan untukku bangunan tinggi pencakar langit. Lalu disebut, aku ingin lihat Tuhan Musa, dan aku kira Musa hanya bohong sahaja.
Boleh faham sampai situ kata-kata Firaun? Allah yang ceritakan. Betul tak semua cerita Quran benar belaka? Ustaz ulang. Firaun suruh siapa? Haman. Agar Haman, orang kanan Firaun ini buat apa? Tangga tinggi menjulang ke Firaun. Ada sebut tak motifnya dia minta buat tangga menuju ke langit? Ingin lihat Tuhan Musa. Ada tak dia sebut aku kira Musa berbohong sahaja? Okey. Pemahaman. Kalau Firaun minta Haman supaya buat bangunan tinggi pencekar langit, motifnya untuk lihat Tuhan Musa, boleh tak difahamkan bahawa Firaun sendiri pernah diberitahu oleh Musa bahawa Allah di langit? Boleh faham? Boleh faham? Firaun tidak suruh korek perut bumi kalau Tuhan itu di bumi. Tidak suruh teroka lautan dalam untuk melihat Tuhan Musa, tapi di langit. Betul tak itu memberi isyarat bahawa Firaun dimaklumkan oleh Musa bahawa Allah di langit? Nah, ini kesimpulan yang lagi menakutkan. Apa dia? Firaun ada tak komen aku kira Musa ni bohong sahaja? Betul tak? Apa kata ulama akidah? Siapa tak percaya Tuhan di langit sama dengan akidah Firaun. Lagi ngeri. Sebab Firaun percaya tak Tuhan di langit? Tak percaya. Nah, hari ini banyak tak yang tak percaya Tuhan di langit tapi mengartikan Tuhan di mana-mana tanpa disadari? Memang kedengaran yang keras, tapi begitulah ulama akidah dan tafsir dalam menafsirkan ikut cara salafus salih. Baiklah bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, Ahlus Sunnah wal Jamaah yakin arasy Allah itu wujud dan dipikul oleh 8 malaikat. Dan apa nama malaikat itu? Malaikat Hamalatul Arsy. Tolong ulang, Hamalatul Arsy. Apa maknanya? Malaikat pengangkat arasy Allah. Jumlahnya ada berapa? Dari mana kita tahu ada 8? Ayat Quran ada menyebut. Tolong ikuti. Wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsya rabbik fawqahum yauma idzin samaniyah. Dan malaikat-malaikat berada di penjuru-penjuru langit, dan pada hari itu 8 orang malaikat menjunjung arasy Tuhanmu di atas kepala mereka, di atas kepala mereka. Al-Haqqah ayat 17. Baik. Mengingat masa, kita boleh teruskan dengan yang ke-9. Yang ke-9 bersemayam di atas arasy. Nah, ini kita telah banyak bahas tadi. Tapi untuk bagus juga kita baca. Golongan Mu'tazilah, Jahmiyah dan Haruriyah menafsirkan firman Allah, Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Allah memerintah atau istaula di atas arasy. Menjadi raja malak dan menjalankan kekuasaannya. Ringkasnya mereka juga meyakini bahawa Allah berada di tempat-tempat, di semua tempat. Di semua tempat boleh tak diartikan di mana-mana? Kata mereka, wa annallahu azza wa jalla fi kulli makan. Okey. Kita terus saja kepada pandangan Ahlus Sunnah. Mereka meyakini segala sifat yang Allah sifatkan akan dirinya. Antaranya Allah bersemayam di atas arasy. Bersemayam di atas arasy termasuk tak ke dalam sifat Allah? Termasuk tak? Dan sifat Allah kita kena ingat dia adalah tauqifiyah. Terhenti apa yang Allah kata dalam Quran atau Rasul kata dalam hadisnya. Allah berfirman dalam banyak ayat, Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Tuhan yang Maha Pemurah bersemayam di atas arasy. Surat Taha ayat 5. Ahlus Sunnah wal Jamaah yakin bahawa Allah bersemayam di atas arasy
karena berita tentangnya dijelaskan sendiri oleh Allah Azza wa Jalla. Mereka tidak wajib mengetahui hakikat arasy-Nya. Mereka juga tidak perlu bertanya bagaimana arasy Allah itu. Sungguh banyak hujah Ahlus Sunnah wal Jamaah tentang Allah bersemayam di atas arasy, dan arasy Allah berada di langit. Ini 1, 2, 3, 4, 5, semuanya hujah-hujah yang Ustaz kira kita boleh baca masing-masing. Boleh ya? InsyaAllah. Kita terus saja kepada yang berikutnya. Ahlus Sunnah wal Jamaah membantah sekeras-kerasnya dakwaan Mu'tazilah yang mendakwa bahawa Allah berada di mana-mana atau di merata tempat. Sebab keyakinan demikian memberi makna Allah berada di langit, di bumi, di dalam perut Maryam, di dalam tandas, di dalam tong sampah. Betul tak? Itu makna di mana-mana. Keyakinan ini sangat bercanggah dengan ajaran Islam dan yang maha suci, maha bersih dari segala sangkaan kotor. Nah, adapun tentang ungkapan Fir'aun tadi menyuruh Haman membuat tangga tinggi pencakar langit, kita boleh lihat pada surat Al-Mu'min ayat 36-37. Tolong ikuti. Wa qala Fir'aun ya Haman ibni li sarha. Wa qala Fir'aun ya Haman ibni li sarha la'alli ablughul asbab asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kadhiba wa kadzalika zuyyina li fir'auna su'u amalih wa sudda 'anis sabil wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Dan berkatalah Fir'aun, hai Haman, buatkanlah bagiku sebuah bangunan yang tinggi supaya aku sampai ke pintu-pintu, yaitu pintu-pintu langit, supaya aku dapat melihat Tuhan Musa, dan sesungguhnya aku memandangnya sebagai pendusta. Demikian dijadikan Fir'aun memandang baik perbuatan yang buruk itu, dan dia dihalangi dari jalan yang benar, dan tipu daya Fir'aun itu tidak lain hanyalah membawa kerugian. Nah, kesimpulan ini lebih kurang macam yang Ustaz sebutkan tadi. Pertama, Fir'aun suruh orang kuatnya Haman membuat tangga ke langit. Lalu menyebut tak motifnya untuk apa tangga ke langit itu dibuat? Untuk melihat Tuhan Musa. Maknanya Musa secara tersirat, betul tak Musa maklumkan pada Fir'aun Tuhan itu di langit? Dan Fir'aun ada tak sebut bahawa dia tak percaya dengan ucapan Musa? Ucapan apa? Yang Tuhan itu di langit. Ia memberi isyarat bila tak percaya Tuhan itu di langit, sama dengan akidah Fir'aun. Bahaya. Memang bila kita sampaikan di khalayak ramai, orang marah. Tapi begitulah analisa ulama akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang berpandukan kepada nas Quran dan sunnah Nabi lebih berbanding akal. Betul tak? Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, kita sampai kepada perbezaan yang ke-10, yaitu tentang azab kubur tidak wujud. Mu'tazilah, mereka tidak percaya adanya azab kubur. Menurut mereka azab kubur itu tidak masuk akal. Pernah tak tahun 2008 dulu, bulan Oktober, majalah Al-Islam memuat tulisan Astora Jabat. Kita sebutkan saja, ini bukan
Rahasia lagi, semua orang tahu dah. Dia menulis bahawa azab kubur itu tidak wujud. Betul tak? Tanpa disadari, penulis itu sudah cenderung pada Mu'tazilah. Nah, kalau begitu Ustaz, kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah bagaimana? Ini dia. Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini segala perkhabaran yang datang daripada Allah dan Rasulnya. Di antara perkhabaran tersebut ialah tentang adanya siksaan kubur. Sungguh banyak firman Allah dan hadis Rasulnya yang menguatkan keyakinan tersebut. Antara lain, tolong ikuti firman Allah. Sanu'azibuhum marratain summa yuradduna ila azabin azim. Nanti mereka, orang-orang munafik, akan kami siksa 2 kali. Kemudian mereka akan dikembalikan kepada azab yang besar. Kata Imam Qatadah, maksud kami siksa 2 kali ialah azab di dunia dan azab di dalam kubur. Begitu kata ulama tafsir Ahlus Sunnah wal Jamaah, Imam Qatadah, salah seorang pakar tafsir. Tolong ikuti surat Mukmin pula ayat 46. An-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumus sa'ah adkhilu ala fir'auna ashaddal 'azab. Kepada mereka dinampakkan neraka pada pagi dan petang, dan pada hari terjadinya kiamat dikatakan kepada malaikat, masukkanlah Fir'aun dan kaumnya ke dalam azab yang sangat keras. Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya berkata, golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah menjadikan ayat ini sebagai dalil akan adanya azab kubur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula bersabda, tolong ikuti, ta'awwazu billah min azabil qabri. Artinya mohonlah perlindungan kepada Allah daripada azab kubur. Hadis riwayat Muslim. Sahih tak? Sahih. Hadirin dan hadirat, azab kubur sama tak dengan azab neraka? Sama atau beza? Apa bezanya? Azab kubur di alam barzakh. Apa makna alam barzakh? Alam kubur. Azab neraka bila di alam barzakh atau alam akhirat? Setuju tak kalau Ustaz katakan azab neraka mesti melalui timbang menimbang amalan atau berhisab di padang mahsyar setelah bangkit dari kubur? Betul tak? Orang dalam kubur belum bangkit, tapi ada tak yang diazab? Ada. Itu namanya azab kubur. Itu sebabnya dalam doa Nabi, kata Nabi, tolong ikuti, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabin nar. Ya Allah, lindungilah aku dari azab kubur dan azab api neraka. Betul tak dibuat oleh Nabi secara berasingan? Azab kubur di alam barzakh, azab neraka di alam akhirat. Apalagi ada hadisnya yang sahih. Rasul sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, tolong ikuti, laula alla tadafanu la sa'altu Allah azza wa jalla an yusmi'akum min azabil qabri ma asma'ani. Andai kata kamu sekalian tidak dikuburkan masing-masing, niscaya aku memohon pada Allah azza wa jalla agar dia, Allah, memperdengarkan kepada kamu sekalian betapa dahsyatnya azab kubur sebagaimana kepadaku pernah diperdengarkan. Hadis riwayat Muslim, An-Nasai dan Imam Ahmad. Sahih tak? Pernah tak
mendengar riwayat bahawa Nabi berjalan dengan sahabat di kawasan perkuburan. Lalu Nabi mendekatkan telinganya ke kuburan, seolah-olah beliau mendengar sesuatu, sehingga sahabatnya jadi heran. Ya Rasulullah, apa Tuhan buat? Apa jawab Nabi? Aku dengar orang yang berdekatan ini diazab oleh Allah dalam kubur. Satu, karena tidak cebok. Yang satu lagi karena mengumpat. Lagi-lagi itu riwayat yang meyakinkan kita bahawa azab kubur wujud tak? Wujud. Hadirin dan hadirat, Ahlus Sunnah wal Jamaah sungguh percaya bahawa azab kubur itulah azab barzakh. Setiap orang yang mati, lalu ia termasuk orang yang berhak disiksa, maka ia akan menemui siksaannya itu. Apalagi jenazahnya itu dikuburkan. Apakah jenazahnya itu dikuburkan atau tidak dikuburkan, atau dimakan oleh binatang buas, atau menjadi abu karena hangus terbakar atau tenggelam di lautan, siksaan tersebut akan sampai juga pada rohnya dan badannya sebagaimana keadaan jika ia dikuburkan. Itu sebabnya kata ulama akidah, alam barzakh dipanggil dengan alam kubur hanya berdasarkan adat. Apa makna adat? Kebiasaan. Betul tak? Adat itu kebiasaan. Alam barzakh dinamakan alam kubur hanya berdasarkan kebiasaan. Bila mati kan kita dikuburkan biasanya. Tapi ada tak orang yang mati tidak ada kuburannya? Terhempas dari pesawat, tak dapat dikesan walaupun satu ruas jari. Walaupun tak dapat dikesan, betul tak mereka tetap berada di alam barzakh? Yes. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam galakkan sangat, bila kamu selesai salat pada tahiyat akhir, before salam, minta perlindungan dari 4 macam perlindungan. Tolong ikuti. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabin nar wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udzubika min fitnatil masihid dajjal. Kata Nabi, jangan lupa baca doa ini setiap selesai tahiyat akhir sebelum salam, khasnya salat fardu. Ya Allah, aku mohon perlindungan daripada azab kubur dan azab neraka. Aku juga mohon dilindungi dari fitnah hidup dan fitnah mati, dan aku juga minta dilindungi daripada fitnah dajjal akhir zaman. Ada tak permintaan di dalam doa itu agar dilindungi dari azab kubur? Ada tak? Dan komen ulama akidah. Kalau Nabi SAW sampai meminta agar dilindungi dari sesuatu, menunjukkan sesuatu itu wujud tak? A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari godaan syaitan yang direjam. Walaupun kita tak pernah lihat adanya syaitan, tapi percaya tak kita syaitan wujud? Sebab Nabi tak akan mungkin minta dilindungi dari sesuatu yang tidak wujud. Boleh faham? Lalu Nabi memohon, ya Allah, lindungilah aku daripada azab kubur dan azab api neraka. Menunjukkan azab kubur itu wujud tak? Sebab Nabi tak akan mungkin minta dilindungi dari sesuatu yang tidak wujud. Nah, itu dari angle lain pula. Hadirin dan hadirat, nampaknya kita berhasil juga menamatkan pelajaran tentang Mu'tazilah malam ini. Walaupun ada beberapa bahagian yang kita anggap sajalah homework, kerja rumah. Takkan tak boleh baca 1 bulan setengah, dicutikan hanya untuk itu. Ustaz kira cukup sampai di sini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan mohon doa, mudah-mudahan perjalanan Ustaz sebulan ke Indonesia untuk mencari guru-guru sekolah yang Ustaz bina di Batam, mungkin ke Jakarta, mungkin Surabaya, mungkin Makassar, mungkin Lombok,
Sebab kita perlu seleksi guru yang akan mengajar betul-betul punya akidah sesuai dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.